Tahukah Anda, herbarium merupakan koleksi spesimen daripada tumbuhan yang telah diawetkan melalui kaedah yang tertentu. Mari kita menyediakan herbarium. Langkah pertama, mengumpul spesimen. Langkah kedua, menekan spesimen. Dan langkah ketiga, mencari maklumat dan mengeringkan spesimen. Dah siap, senang kan? Antara kelebihan bunga asam batuk, mampu merawat luka lebih cepat. Kerana pokoknya mengandungi saponin. Yang kedua, mampu meredakan panas badan kerana batu-batunya mengandungi polifenol dan saponin.